Jenazah Allahyarham Adibah Nur yang disemayangkan di Masjid Al-Ansa pagi tadi telah selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Taman Keramat Permai Keramat. Menerusi perkongsian daripada wartawan Isra Wani Firdaus Azil, jenazah dimandikan terlebih dahulu di masjid berkenaan sebelum solat jenazah dilakukan. Terlihat juga rakan-rakan artis yang hadir memberikan perhormatan terakhir bagi Allahyarham, memandangkan Adibah sangat disegani dalam industri seni tanah air. Menerusi laporan ringkas dari Isra Awani lagi, ratusan kenalan berupa rakan dan ahli keluarga Allahyarham dilihat sama-sama mengiringi jenazah Allahyarham yang dibawa ke tanah perkuburan untuk disemadikan. Terdahulu, ahli keluarga Allahyarham sempat membuat pengumuman di masjid memohon agar orang ramai dapat memaafkan salah dan silap beliau ketika hidup serta meminta dihalalkan segalanya. Menerusi perkongsian dari bernama pula, beberapa keping gambar pusara Allahyarham yang sudah selesai dirapikan telah dikongsi di media sosial. Dapat dilihat orang ramai masih lagi mengunjungi sekitar tanah perkuburan untuk sama-sama membacakan talqin buat Allahyarham.